masari asu as wa sadaqatu sirri tudfi'u ghadab ar-rab wa silatul rahimi tazidu fil umur rawahu tabrani ina abu umamah radhiyallahu anhu berkata rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda perbuatan-perbuatan yang baik akan menghindarkan kematian yang buruk bersedekah secara bersembunyi akan menyejukkan kemurkaan allah subhanahu wa ta'ala dan silaturahim yakni berbuat baik kepada saudara mara akan memanjangkan umur hadis riwayat tabran keterangan seseorang itu membantu urusan kewangan kaum kerabatnya dengan sebahagian daripada pendapatannya serta memberi sebahagian masa untuk membantu kerja-kerja mereka termasuk dalam amalan silaturahim alhamdulillah semoga kita dapat sama-sama kita boleh tiba kita mana sampaikan insyaallah InsyaAllah kita akan sambung Tadarus kita Surah An-Nisa Muka surat 85 ke surat 85 Surah An-Nisa ayat 38 Surah An-Nisa ayat 38 Muka surat 85 A'udzu billahi rajim بسم الله الرحمن الرحيم والذين ينفقون اموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الاخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا. وأنفقوا مما رزقهم الله. وكان الله بهم عليما ان الله لا يظلم مثقال ذره وان تك حسنه يضاعفها من لدنه أجرا عظيما فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك؟ وجئنا بك على هؤلاء شهيدا يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الارض ولا يكتمون الله حديثا يا ايها الذين امنوا لا تقربوا الصلاه وانتم سكارى لا تقربوا الصلاه وانتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا ولا جنبا الا عابر سبيل حتى تغتسلوا وان كنتم مرضى او على سفر او جاء احد منكم من الغائط او جاء احد منكم من الغائط أَأَنْتِ أَوْ لَمَسْتُمُ النِّسَاءَ <applause> فَلَمْ تَجِدُوا مَا تُرْضُونَ مموا صعيدا طيبا فامسحوا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم ان الله كان عفوا غفورا الم تر الى الذين اوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلاله يشترون الضلاله ويريدون ان تضلوا السبيل صدق الله العظيم Walladzina yunfiquna amwalahum ria'an nas Orang-orang yang menafkahkan harta mereka Atau menginfakkan harta mereka Kerana ria'an ria nas Kerana nak menunjuk-nunjuk terhadap manusia Wala yu'minuna billah Dan mereka tidak beriman kepada Allah Wala bil yaumil akhir Dan tidak pula kepada hari akhirat Orang yang meninfakkan harta mereka kerana riak sebenarnya tidak ada keikhlasan kerana maksud ikhlas ialah beriman kepada Allah Al-ikhlas wal-imanu billah Al-iman itu ialah al-ikhlas Iman itu ialah mengikhlaskan diri dia kepada Allah Jadi kalau dia berinfakkan harta dia Kerana nak menunjuk Sebenarnya mereka tidak beriman kepada Allah Dan hari akhirat Kerana orang yang menginfakkan harta Fisa billah Allah Ta'ala akan bagi ganjaran di hari akhirat Wa may yakuni syaitanu lahu qarinan fa Orang sedemikian sebenarnya dia menjadikan syaitan sebagai teman. Qarin kita kata korin Semua kita ni ada korin ni Pendamping dia panggil tau Korin Siapa yang jadikan pendamping dia tu syaitan Nabi SAW bagi tahu Dia pun ada korin juga Tapi korin Nabi telah Islam ha, Korin Nabi telah tunduk patuh pada Nabi Jadi korin ni Dia sentiasa berdamping dengan manusia Tapi kalau korin itu Dari kalangan syaitan Dia menjadikan syaitan sebagai teman dia Sebagai teman ni maknanya rapat lah Korin fasa aqarina itu seburuk-buruk seburuk-buruk teman wamadza 'alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahumullah wa kana bihim alima apa yang mereka uh, rugikan dan apa yang dan apa kerugian bagi mereka law amanu billah dia buat benda yang sama mana dia infaq fisabilillah benda yang sama dia menginfakkan atau belanjakan atau bersteka atau berwakaf atau digunakan harta dia untuk kebajikan Cuma dia ubah je niat dia tadi tu Daripada ria anas ah an Daripada ria ah, Nak tunjuk kepada manusia Kepada beriman kepada Allah Mengikhlaskan hati dia Jadi dia kata apa ruginya Kalau orang yang buat begitu dan beriman kepada Allah dan beriman kepada hak akhirat wa anfaqu mimma razaqahumullah dan diinfaklah apa yang Allah rezekikan kepada dia bahkan dia dapat untung pula lagi nah Allah Taala apakah kerugian buat mereka kalau mereka menginfakkan harta mereka dan dalam keadaan mereka beriman kepada Allah dan beriman pada hari akhirat tentu lebih untung wa Allah bihim alimah kana Allah sungguhnya Maha mengetahui innallaha la yazlimu mithqal Karena Allah tak pernah menzalimi seseorang walaupun satu zarah maknanya kalau orang menginfakkan harta dia walaupun sekecil-kecil nafkah atau sekecil-kecil sedekah dan jangan kita pernah melihat satu kebaikan tu kecil dalam hadis nabi kata la tahqiranan minal ma'rufi syai'a ah. jangan kamu persendakan atau jangan jangan kamu perkecilkan walau sedikit pun kebaikan yang dibuat oleh orang wa in antalqa akhaaka bi wajhin taliq walaupun kamu melihat ataupun kamu uh, bertemu dengan saudara kamu dengan wajah ceria kita senyum kat orang kan orang senyum balik itu pun kebaikan Betul, orang kata sedekah tu senyum dan nah, senyum itu sedekah anak senyum itu sedekah jadi se senyum tu sekecik-kecik benda pun Allah Taala akan kira waman ya'mal mitsqala zarratin khairan yarah maknanya satu zarah pun Allah tidak akan menzalimi maksudnya Allah akan menghargai setiap kebaikan daripada seseorang walaupun sebesar zarah wa in taku hasanatan yud'if bahkan Allah ni maha pengasih maha penyayang maha pemurah dah yang dikatakan Allah ni Ar-Rahim Maha Pemurah ni dia bukan sekadar menerima suatu amalan baik yang kita buat tapi Allah gandakan pahala Allah gandakan pahala wa iyyakun hasanatan siapa buat satu kebaikan yudhaifha Allah Taala gandakan lagi wa yu'ti ajran azima dan Allah akan bagi pahala yang besar maknanya kadang-kadang dari segi pahala saja dari segi pahala saja pun kita nampak dah betapa Allah Taala nak bagi pahala yang besar ini yang lagi, Allah gandakan pula lagi pahala tersebut. Ia ini berganda-ganda besarnya kelebihan kalau kita buat sesuatu tu dengan mengikhlaskan hati kepada Allah. Fakaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidin wa ji'na bika ala haula'i Ayat 41 surah An-Nisa ni menjadikan Nabi sallallahu alaihi wasallam menangis. Nabi pernah bagi tahu kepada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, "Iqra' alayya al-Quran." Cuba bacakan Al-Quran kepada aku. Nabi nak dengar. Kemudian kata Abdullah bin Mas'ud, "Ya Rasulullah, aqra'u 'alayka wa aqra'u ilayka wa 'alayka unzila?" Adakah layak saya membacakan al-Quran kepada tuan sedangkan al-Quran diturunkan kepada tuan? Baginda Nabi SAW beritahu, "Inni uhibbu an asma'a min ghairi." Aku suka nak dengar daripada orang lain. Sesekala aku suka juga nak mendengar bacaan orang lain. Dan ini sunnah mendengar bacaan al-Quran daripada orang lain. Nah, kita pergi dengar ada orang tu baca sedap Kita pun pergi kat dia Boleh tak tuan baca Al-Quran Saya nak dengar Itu sunnah Nabi SAW Mendengarkan baca Al-Quran Jadi Abdullah bin Mas'ud pun baca Bila baca surah An-Nisa Sampai yang 41 Nabi kata hasbukalaan Cukuplah cukup Dan bila kata Abdullah bin Mas'ud Bila aku lihat wajah Nabi Aku melihat air mata mengalih Kepada Nabi SAW Kenapa ayat ni nak mencatatkan tentang apa? Maka iza ji'na min kulli ummatin bi Maka bagaimana keadaan orang kafir nanti apabila kami mendatangkan pada setiap umat seorang saksi iaitu rasul atau nabi menjadi saksi terhadap umat dia. Macam mana nanti orang kafir keadaan orang kafir nanti kalau nabi dan rasul menjadi saksi bahawa mereka tidak beriman. Agak-agak macam mana keadaan orang kafir tu nanti? Wajib Nabi ke alaha ulai syahidah dan kami datangkan engkau wahai Muhammad ke atas mereka semua sebagai saksi. Nabi jadi sebab ayat ni sebab apa? Sebab Nabi yang akan jadi saksi besok menyatakan bahawa kaum ni beriman, kaum ni tak beriman. Sedangkan tu semua umat Nabi. Nabi tak boleh, Nabi tak boleh nak terima kalau ada umatnya yang masuk dalam neraka. Kan Nabi SAW sebut matali wa masalakum kama masali rajulin istauqada nara. Umpama aku dengan kamu ni, umat Nabi ni, adalah umpama seorang lelaki yang pasang unggun api tengah malam. Di pasang unggun api tu dia kata datanglah kelkatu, datanglah serangga-serangga yang nak pergi kepada cahaya ni. Akhirnya terbakarlah kena api. Tapi orang ni ambil kain, dia pun halau serangga-serangga tadi tak nak ada so satu serangga pun mati terbakar. Jadi Nabi Nabi bagi umpama, perumpamaan macam tu. Aku dengan kamu ni aku takkan rela seorang pun daripada umat aku ni masuk neraka. Aku akan usahakan sungguh-sungguh supaya semuanya masuk ke dalam syurga. Wa an, wa, wa ana akhirun bi bina Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kata dan aku pegang kain-kain kamu tu, baju-baju kamu tu aku pegang aku tarik kamu supaya tak termasuk dalam api neraka wa antum tafallatuna minni. Sampai hujung kain pun aku tarik tapi ada sebahagian daripada kamu terlepas juga. Maknanya ada sebahagian daripada kamu terlepas juga. Jadi Nabi sangat sedih. Ada juga yang Nabi dah berusaha dah sungguh-sungguh supaya tak ada seorang pun masuk neraka tapi ada juga yang terlepas. Siapa dia ni di kalangan orang-orang kafir ni? Nanti bagaimana agak-agaknya Nabi nak menjadi saksi? So, Nabi tak rela tengok umat dia masuk dalam neraka. Ha, itu yang Nabi salah sama jadi sebab. Yawma hari nanti, hari akhirat nanti Yawadul lazina kafaru akan berharap orang-orang kafir. Orang kafir akan sangat-sangat berharap dia jadi apa? Wa'asawu Rasul dan yang memaksiati mengingkari Rasul law tasawa bihumul Kalau kalaulah mereka tu jadi macam tanah jadi bumi al art kan ya kan? kalaulah kami jadi tanah kan macam tadi ayat tadi kita baca dalam sembahyang tadi kan yaqul kafiru ya laitani kuntu turaba Orang kafir akan mengatakan alangkah bagusnya kalau kita ni tanah pasir tanah je bumi tanah sebab masuk neraka tidak di tidak di azab tidak di seksa Sampai begitu sekali dia meminta jadi tanah pun tak apalah. Dan sebab apa? Tapi wala yaktumuna Allah haditha. Tak ada satu pun perbuatan mereka, tak ada satu pun kejadian atau urusan mereka yang tersembunyi daripada pandangan Allah. Tak ada satu pun. Semuanya akan tertera besok di hari akhirat. Ya ayyuhallazina amanu la taqrabus salah wa antum sukara. Wahai orang beriman jangan kamu hampiri solat, jangan kamu mendekati solat wa antum sukara dalam keadaan kamu sedang mabuk. Ini ada peristiwa lah, ada kisah, ada riwayat kata Abu Bakar sendiri, ada riwayat kata Sayyidina Umar. Adalah riwayat yang mengatakan seorang sahabat Nabi bila dia semayang, baca kuliah ayuhal al-kafirun tak habis-habis. <laughs> ada riwayat mengatakan bahawa baca kuliah al-kafirun terbalik. Salah. Macam mana? La a'budu ma ta'budun Dia baca a'budu ma ta'budun Buang la Makna lain tu La a'budu ma ta'budun Aku takkan sembah apa yang kamu sembah Tapi sebab ia mabuk dia baca A'budu ma ta'budun Aku sembah apa yang kamu sembah Wala antum a'bidu nama a'bud Dan kamu takkan sembah apa yang aku sembah Dia baca Wa antum a'bidu Buanglah la belaka Wa antum a'bidu nama a'bud Kamu pun sama-sama sembah apa yang aku sembah Jadi berubah makna dah Sebab dia tak sedar ini ini sebenarnya uh, mula Allah Subhanahu Wa Taala turunkan ayat pengharaman arak. Bermulanya daripada ni. Nah, mula-mula sikit-sikit sikit sebab ayat penurunan, penurunan ayat tentang pengharaman arak ni dia tak turun sekaligus haram dah. Mula-mula Allah kata arak ni memang ada dia punya kebaikan, ada juga ada keburukan tapi wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Tapi keburukan dia lebih buruk daripada Lebih teruk daripada kebaikan Kebaikan ada tapi kebaikan dia sikit Hak yang lebih buruk lagi ialah kalau um, Allah bagi hin dah sikit Allah kata lah Taqrabu salah wa antum Jangan kamu datang semayang dalam keadaan kamu mabuk Jadi orang nak semayang Jadi oleh kerana orang nak semayang Lepas semayang zuhur kat lagi semayang asar pula Lepas semayang asar lagi semayang maghrib pula Jadi oleh kerana orang nak semayang Siapa nak jaga semayang dia akan tinggal harap Sikit-sikit lah -sikit, eh. Tinggal harap Lambat-lambat Allah Subhanahu Wa kata innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rismun amali syaitan. Faijtari bua ini terus tuntas. Allah Ta'ala kata khamr, maisir, azlam itu Allah Ta'ala bagi tahu ara, berhala, tilik nasib, wal ansab kan berhal, berhal-bahala menyembah berhala. Semua ni adalah perangai syaitan. Semua ni adalah rijsun min amali syaitan kekejian daripada amalan syaitan fashtani buhu maka hendaklah kamu hentikan kamu jauhkan ha, jadi berdasarkan ayat tu terus Allah Taala haramkan pengharaman arak hatta ta'lamu ma taqulu kamu tahu apa yang kamu ucapkan maknanya kamu sedar daripada mabuk barulah kamu boleh ha, ini sebelum pengharaman arak kan barulah kamu boleh sembahyang wala junuban dan jalan keadaan kamu junub Berjunub pun dalam keadaan berjunub tak boleh semayang Kecuali setelah kamu mandi Illa abiri sabirin Kecuali orang yang nak lalu saja. Maksudnya Sembahyang sini Sembahyang di masjid ha, Kenapa Allah dia kata Wala junuban Ayat dia La taqrabu salah Dalam keadaan kamu mabuk Jangan kamu datang terkati solat dalam keadaan mabuk Dan dalam keadaan kamu berjunub Maksudnya dalam keadaan kamu junub Tak boleh juga kamu pergi ke masjid untuk semayang Semayang pun tak boleh Apatah lagi masuk masjid untuk sembahyang. Jadi melalu saja abiri sabilin boleh. Ah tu kata lalu saja boleh kan <laughs> Salim kata untuk bila nak mandi wajib lagi pergi bang. Lalu je tak apa. Masuk dalam tu dah tak buat bukan masjid dah. Dah <laughs> tu je ingat. <laughs> Jadi maksudnya lalu saja boleh tapi kalau nak duduk tinggi atau tak sudah boleh. Nah, kami dulu keluar ni tempat-tempat sejuk ni kadang-kadang ni tidur malam, etikaf Dekat masjid dalam keadaan tiba-tiba basah. Jadi bila dah mimpi basah tu, tak boleh tunggu dah situ, tak boleh duduk situ dah. Kena bangun cepat-cepat keluar. Ha, bangun cepat-cepat keluar. Ha. jadi sebab tu hukum dia dalam keadaan junub hatta taqtasilu sehingga kamu mandi. Oh masa berlalu begitu cepat. Wa in kuntum marda ala safin au ja'a ahadun minkum Begitu juga kalau kamu sakit atau kamu musafir, musafir sini maksudnya tak jumpa air. Falam tajidu ma'an dia kata kan Ataupun kamu buang air Sama ada buang air kecil, Atau buang air besar Kamu buang air Mila ra'id Aula mastumun Atau kamu batal Disebabkan oleh sentuh perempuan Dalam mazhab syafi'i Sentuh perempuan je batal sebenarnya. Falam tajidu ma'an Dan kamu nak ambil uduk Tapi tak ada air Fatayamamu. Ini hukum tentang tayammum Fatayamamu mamu Sa'i dan tajiba Hukum tentang tayammum Kan boleh kita cerita lain lah tentang hukum tayammum ni Faham wujuhikum hujuhikum Wa'idikum wa Taklah kamu sapu wajah kamu dan tangan kamu. Tangan sampai? Ha, ada dua riwayat. Kata jangan terkejut. Riwayat ini juga sohain Dua-dua sohain Satu tangan pergelangan tangan. Tepuk. Tepuk muka. Tepuk masa lagi. Pergelangan tangan. Dan hadis tu hadis riwayat Bukhari. Satu lagi lah tepuk muka. Tepuk satu lagi. Sampai ke siku. Sebab seperti mana berwuduk. Ha, cuma mazhab kita menggunakan yang tu. Kalaulah katalah kita tak dapat kerana keuzuran disebabkan oleh balut, kerangan dan sebagainya, pergelangan tangan masih ada lagi. Masih boleh juga kerana berpandukan kepada hadis yang sahih. Hadis yang sahih ada, hadis yang sahih. Ha? Ha, jadi Allah, dia akan sebut sini, Aidikum tangan-tangan kamu. Allah tak sebut. Macam macam wudhu, Allah kata, Wa Aidikum ilal marafiq. Tangan sampai ke siku. Tapi dalam ayat ni untuk tayamum Allah kata wa'idikum. Jadi sebab tu berdasarkan kepada hadis Nabi ada dua cara Nabi bertayamum. <coughs> Inna Allah kana afuwan ghafura sungguhnya Allah Maha Pemaaf lagi Maha Pengampun. Kenapa Allah Maha Pemaaf Maha Pengampun? Sebab dengan kamu bertayamum saja tak cukup sebenarnya untuk menyebabkan kamu sah semayang kalau ikutkan. Tapi kerana Allah ni Maha Pengampun, Maha Maha punya penyayang, Allah Taala Maha Pemaaf, Maha Pengampun, maaf, maaf, Allah maafkan dia kekurangan yang itu. Kekurangan kamu tu Allah maafkan. Alam tara ilal ladzina utuna nasiban minal kitabi yashtaruna dhalala wa yuna ayyun tadilu sabil yani nanti sambung lagi nanti cerita tentang orang yang diterima oleh Allah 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 bagi pada mereka Taurat tidakkah kamu lihat orang-orang yang diberikan mereka bahagian daripada kitab iaitu orang Yahudi yang diberikan oleh Allah Taurat yashtaruna dhalala mereka memilih kesesatan wa yuriduna antadilu sabil dan mereka menghendaki agar kamu sesat jalan dia kalau sesat sendiri-sendiri tak ada masalah sangat. Memang masalah, memang dosa. Tapi dia menyesatkan orang juga. Dia ajak orang-orang lain untuk sama-sama sesat. Wallahu taala alam aku qali wa astaghfirullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, lewat sangat.